Kementerian Pertanian dan Industri Makanan Mafi mengesahkan larangan pengimportan lembu dan kerbau dari Thailand yang dikuatkuasakan sejak pertengahan tahun lalu sudah dimansuhkan. Timbalan Menterinya, Datuk Seri Ahmad Hamzah berkata, penarikan semula larangan itu berkuat kuasa 15 Mac lalu dengan beberapa syarat ketat dikenakan terhadap pihak berkuasa Thailand sebelum dibenarkan membawa masuk haiwan ternakan itu ke Malaysia. Menurutnya, antara syarat terbabit, lembu dan kerbau perlu menjalani tempoh kuarantin selama 35 hari di fasiliti kuarantin bagi lembu ternakan dan terusuh, manakala 28 hari kuarantin bagi lembu sembelihan. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas festival kuih tradisional peringkat Negeri Melaka di pekarangan Pusat Transformasi Luar Bandar Sungai Rambai. Ya Rabbi! Zakat dah bayar? Banyak institusi zakat ni. Pilih je. Boleh dapat RM5 e juga raya. Lebih berbelanja dengan GoFizz, lebih ganjarannya. Daftarlah sekarang. Dapat RM5 terus. Download lah. Best tau.